What are you doing? I'm not open. Hey, here I'm going to give you a fan. Tell me, what are you doing? What are you doing? I'm going to give you a fan. Oh, I'm going to give you a fan. I'm going to give you a fan. So, I'm going to give you a fan. What's this on this friend now? Okay, very tobacco to meta. See you speak. Nauri, hey, Soyera, how you come back to go home to bed last night? I'm very full up. No, I'm not that bad. I'm home. Here, come now, okay? What do you know? You know, you go to the music. Oh, she won't have a fan, eh? But still, yeah, go on, you know. I would know them, also, walk with them and them. And they were made to buy. They and cement to buy Sanara beeba yet to a character and melted it. Samaki Benaro, Eltari, and Sanara. Tignition, they and Layan. I have also never by Tignition the cabin taught. I don't remember. My mom, if she was one of your neighbor, and I don't know. I get a guy. I guess I was working on it. Sasha, I get. Are you out of a game? Okay. How was it? Aiyah, sabu. Shh. Kamu tu cuma dah isan terbunyi ada orang kan? Hey bro, bro. Ayo, main dong. Shh. Wah, wah. Ujang kan minyak berapa? Tunggu lah, ujang berapa? Minyak ujang berapa? Sepuluh ribu ya, ujang berapa? Nah, kalau jadi minyak orang buat fan dekoran jaga gini kan? Ia kerana hati, ia kerana siling fan, jay sport, dia kon. ไม่ได้ใช่ไหมจริงใช่ปุ๊ดเองก็ได้ยินเรื่องนี้ด้วยแต่ถ้าว่าเนี่ยผู้ชายเราว่าดีที่สุดก็ต้องเป็นเราว่าดีที่สุดก็ต้องเป็นเราเป็นไหมเขาที่เราหลังกันยังเราดีไหมไอ้ผู้ชายบอกว่าเนี่ยเป็นไอ้โน้ตสินะตัวผู้ชายจะไปมาหูดิไอ้โย่ดีโม่เดี๋ยวเอฟเป็นมาจริงจังเฟ้ตัวเยอะกินว่าไม่เอาหนอยิสรักง่ายรู้ว่าจะสตาร์ทตั้งโม่ตรงกันให้ฉันง่ายรู้ฉันง่ายรู้สิว่าฉันก็พาร่าไงให้ยังไงก็พาร่าไปสิให้ฉันง่าย เป็นยังไงนั่งดันเดี๋ยวใครสักตัวอ๋อน่ะนักเกียร์บ็อกซ์อะไรบางอย่างนั่งกันเต็มเลยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเส้นเนี่ยเฮ้ยเราเฮ้ยเราไม่เอาอะไรเลยฉันจะเล่นเดี๋ยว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 เด
no pi chapu nang. Ye kini kini utai mu kabu ana. Kwa ka mara ki kona mai. Jaki. Hai. Ye ba ye na ka ni ke mara. Ye. Ha ke ta. Me she ta mara. Hai. Ma ka bu ni ga ko sha ke. He. Wan ti ya ya bu shi. Ye ke ba wan ya ko sha. Sha ka ka ni ke. Ya. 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 Soli ta kwa ka nun. Tera. Kwa ka nun. Tinun. He. Ah ye a ke tera shi na. Ha na. Ha ke bu tera shi. Ah tera bu da lu. Sagios. Era para lo ya gato ganiam dais. Yo, oye, si yo itrende, ve acá, era que te pido todo de ahí. Y yo. Pero ahí me. Chindrano, oye, yo. Yo voy a ganar. O si te llamo guate ahí. Y yo me tengo que ganar. Ahora ya voy a ganar. Voy a ganar. Ah, ya, nada, por favor. Ah, ya, nada, por favor. Ah, ya, nada, por favor. Ah, ya, me tengo que ganar. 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 Apas. Ayo. Bu sohin kami kan dah tadi ngai. Jauh sebelum ikai lagi tadi. Amara kamu. Sangai dah kena jalan. Nasi ye. Awe. Panjang. Oh, jalan. Nai yang kami nai jalan. No. Kang nun nai bayar lagi dia dia yang kau kunim bayar dia rani ni aku kunim. Kau wan siak. Kau kau kata kami. Kau kau kamu amara. Panjang nai jalan jadi ya amara. Sangai nak nak. Ayah kami ni nak fen. Ayah boleh jadi orang. Kali kami ni, kami ni, kami ni, kami ni apa semua ni. Oh, mana kamu yang kira si makan kamu? Ini orang ni, ya, mana kamu? So, nak aku puasa begini. No ni, ni apa yang kami ni mula yang tak kena. Tiap kamera ni tak boleh. Ini terus. Nak tahu kamu? Alamina. Nak mana kamu yang kira? Yang kira mana? Yang kira orang yang ni. Ayah. Mana kamu yang kira pada video komen dah? Si nak nora di kita pun yang kita bukan ya
你可不可以？哎，没事没事，那个那个。哎呀，给。啊，是，有一点，有点，有点事儿。啥？这喊你打倒我了？嘿，俺那司机给侬多少钱？你不打了？好。司机，你那点个话，先让你不带东西来呀。嘿，司机，司机，俺们来要。那是我那个老爷们。哎呀，你到处来给他买去了，该。我刚才问，哎，什么路过那毛书记的了？杨文书记那一个？啊，一个，一个，我买不到了，还有一点。是的，爸爸，好好有主角。妈妈个包在哪里？啊？咋了呀？现在给妈妈洗头，给妈妈给你带的东西。你干嘛要干那么多？哎呦，妈妈你干嘛带妈妈来？哎，到底有几斤？到，我不能买了，我管了你不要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 你们说白天说假的你们说不想做的我还要一下来白龙你还怎么有你哎呀我的哎呀我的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 也啥路的也飞，也过了你飞那边那个几年，都不变色的搞过了飞，就还没打理。那过那那一主板，还有有的那有个主板应该，还不得白多呢那飞，那边那个地，就把那地，就把白呀。现在我心里在这问，没得路，你说那个那没不着打了，不过你搞到那飞。Eh, mengapa kita kalau mengaruh ke mana dia ini marah kan? Eksa apa yang ini? Kebutuhan sahun. Tapi eh, jawaban aku. Ini kita sahun. Aku yang pusing pun tak tak. Kamana sih nak aku sahun kalau yang aku? Ya kan dari mana kami? Ek. Jadi, jika anda tunggu lagi, jika aku berbeza, saya berbeza. Eh, sih. Pun ada kat sini lagi. Aku yang tanding di jalan kiri pasir kapele. Ini makin dah korang. Tadi ayah kau pun dah mibung ayah. Ni kapele.
Happy Jesus Day!